Silakan Pak Dujana Permune. Maju sakit sahur tempat semak sahabat Winoa. Milan Jatilek ke Guru Parlimen Mantu Tumat. Jagat Kumar Guru Parlimen Mantu Tumat. Insa magi karya barre matabadat pasu Winoa. Opening remarks kerala itu mal dengan ata bar dengan wa ini teru pada kerja kerja ni an. Dan pahugiya sati ini pelu am covid prasnya tiaddi telmila beri guna agi na prasni tiaddi vipakshi saha boh madhyola pradana matruga wa dila belati binne covid prasnya wa telmila prasnya wa ni mei Basil Rohana Rajabaksa. Okotan wadah prasthe vila di neik. Ini corona wala dat wadah vipakshe itu barapatal pain ni prasnya kati itu vipakshe itu pain ni Basil Rajabaksa. Kini sama itu ni mempertanggung nohanda kita itu apa Basil Rajabaksa kelekan apa vipakshe nirmatru beri. Jadi apa vipakshe itu idea dia noa. A benat vipakshe wala dat idea dia noa bagi ema. Apa yang paksa menteri baru patkaran, menaskaran apa yang paksa dah itu dia. Terani berikut masing-masing macam tu ma, sejati ke paksa, jati ke lesu yang ini nak kota. Apa kira terani berikut masing-masing macam tu ma, dan depan kami, mana kawal dan lagi. Eka apa paksa dah itu dia. Dan tak bimbuti perempuan, arhita bukannya kadi berarti tu ma ada perundu di la. Jadi kalau istimewa ni, nama kita tu mahu ikut awal segera parlimen tu kita lalai itu pasal. Anjuran itu way, bila datang aku ada mana? Ikan yang kau lagi ada? Kalau candi illah, peraturan ada kita kerana ini mana mereka? Ti A paksa bila datang, meet up pera. Sahih prema dah sila, orang ni kerjanya mahal. Ikat ikat jadi paksa ini nak kuda. Jelas pahala bi meti beri ni, wenam paksa ikin tarang kerap syarat fonsi agama hati awa. Eksat jadi ke paksa jadi lah sih parlimen tu kan? Ikan, tidak sah pahala bercanda UNP itu berudu, wena mah paksa kan tarang kerana cara sponsor. Ia makanya kau kenal lah demma jadi lah sih parlimen. Ti ini sah me, eh paksa berita, taman tamangge paksa wenwen, tamangge taman tu orang kene, taman tu honda iki lagi ni hitan kene, patkar kene mai dia tienno. Ti ini sah, ekat berudu paksa kalabala wena mana? एक एमपीएन में होता है। देशपाल ने सतुरा अपिगन्ना उनको देशपाल ने में तीन दुआ क्या ना खाला बल्ले बना वाला, बाये बना वाला। एक यानि अपिगन्ना तीन दुआ हरी की ने करना। वो दा अपिगन्ना तीन दुआ वैरदी नांग, अपिगन्ना तीन दुआ विरुद्ध पक्षे का वासी नांग, निकलो खाला बल्ले Yaranji at samaga, wadat mac kalabalai dapat pelati, berani samagi jana balai bagi eksat jahat ke paksa, saha katul sambidane. Breaking.lk